apa lah yuk. Ada orang sakale buku. Apa? Ini entar ka aresan. Atau entar ka nyebut orang sakit ya. Ya ada reso lah yuk. Kalau simpel. Tempo di lemari dia. Lako tandik lako. Bini tandik bini. Apa yang kalau kau malaria boy? Ya buang bu boy malaria. Mengangin sih. Para ubah ya rasa par. Mak, jaraknya panjang tayo nak. Apa sahaja? Iksa yo. Masak rawak dalam sini. Ya, banyak di sini. Tonton gue. Hei! Coba mau beres? Oh, tak tahu orang. Lanjut lo. Apa lah kau ni, Jong? Ah, ada gun bumbu nyari angin dia. Lah kau tandik kalah kau, bini tandik bini. Apa kalah kau entak bumbu? Ya mar rong kau fui. Mencari dia. Nah, ada kalah kau lagi ya. Demba. Pompongan tipis banyak kau. Lima yuk fui. Lima yuk mara yuk. Bentos lu fui. Kata kan para perasan dia aja. Julat ha. Arah apa lebih fokus kan buat nak banyak pesena. Ayuk kau beli mbik fui, kau kurban. Ya apa tak buat nak boy? Kau kurban buat lempo je dah. Dah buat tabuk nak. Biar apa bener buat nak dah cua hati ya kau kurban nak. Ada kena dia apa? Masih buat lempo dah ti. Nak rangkut tak endak. Masih belajar buat rempah. Lima yuk boy marah. Lima boy marah. Lima yuk. Ya pasal hati ni awak nak. Tentu titokar nak dia. Eh, yuk. Kemudian. Sambil je dia. Marah yuk. Yuk. Yuk sorok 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 sorok. Boleh tumpah. Lah yang kabin sini yuk weh. Sorok weh. Ari yang. Bi kareduan. Pula nak lain apa aju jadi di sasa nggak kareduan lah. Tadi saya beli ya saya duan pasar. Mulia bang kok. Antar baju apa nabi? Antar baju saya beli. Jadi yo Tina, tak kira boleh ngalak jo. Terbeda orang aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kata mana Pak Cik? Saya. Sudah ke Malang apa tu? Ya, hubungan ambil. Oh, saya keman? Si lelaki ini, Pak Cik. Apa yang apa kini kan? Arjuna? Bik nak selalak ke? Ya, mun selalak ke Arjuna satu sekot Pulana koros mun sebu bini 200 Pulana lempo. Ya marah bu jari lah, cuba jari lah. Ya, saya ni kah fai baca 100 lah cuba. Saya lalak ni kan? Tina, saya kata bila temu boleh. Iyalah cu. Tina buka oleh pesen ngol lu. Kita ada kibar sih. Juga lah cuba. Dia aspal mak kai kita. Yo, baram Maria tu ya. Masih ada siapa kurban sekali para telasan.
apa aja lah. Kalau dalam masalah corona, saya ada aku berbanding tunggu lah kak. Di sana orang juga. Ini kurban ada sana, kita ambil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jalan, jalan, jalan. Pintu. Jalan, ya. Bawah nanti kami jalan. Lungku, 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 lungku. Okey, okey, okey. Habis mama atur pun lagi, mau nambil lagi. Pak tepak lah buat nak jong, siap buat ni. Aku benar. Iyalah. Dara. Oh. Comment dan subscribe. Di mana? Di bawah.